Kita ada value. Amnu tu sendiri ada value, dan kita mesti uh, tahu nilai ataupun value perjuangan Amnu. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita bersama-sama dengan Datuk Seri Mahazir Khalid iaitu Pengerusi Perhubungan UMNO Kedah. Terima kasih Datuk Seri Mahazir Khalid. Waalaikumsalam dan terima kasih. Kami terima kasih. Suara TV pada hari ini. Baik, Datuk Seri sihat? Alhamdulillah, saya sihat. Terima kasihlah Suara TV datang hari ini. Baik, Datuk Seri kita ingin um, memberikan beberapa persoalan mengenai um, sekarang ni kita tahu Suruhanjaya Pilihan Raya SPR telah pun menetapkan 12 Ogos ini sebagai hari pengundian bagi enam pilihan raya negeri termasuk negeri Kedah. Jadi untuk pilihan raya negeri Kedah pada kali ini jangkaan yang boleh dibuat secara umum Datuk Sri mungkin boleh kongsikan. Ya. 29 hari bulan ditetapkan 29 Julai ditetapkan sebagai hari penemakan calon, penemak calon dan 12 Ogos adalah hari mengundi. Uh -huh. So kalau hari ini diambil daripada hari ini sampai kepada hari mudik lebih kurang sebulan lebih sedikit lah. Jadi seperti mana yang kita tahu bahawa uh, di enam negeri yang akan mengadakan pilihan raya dan salah satu negerinya adalah negeri Kedah. Jadi saya berpendapat bahawa dia adalah uh, satu uh, raya negeri yang akan sengit dalam uh, uh, Pilihan raya ini uh, Sebab uh, Saya katakan sengit Kerana di Kedah ni Kita ada 36 Dewan Undangan Negeri Daripada 36 tu Kita boleh bahagikan Dewan-Dewan uh, Undangan Negeri Negeri ini kepada Tiga uh, kategori Satu kursi-kursi uh, yang uh, pengundinya uh, 70% pengundinya Melayu ke atas. Satu lagi kategori uh, 70% uh, hingga ke 55% pengundi Melayu. Dan satu satu kategori lagi 50-50 uh, pengundi Melayu dengan pengundi kaum-kaum lain. Jadi persaingannya akan ada nanti di uh, macam itulah keseluruhan sebab dia ada dia ada bandar, dia ada pinggir bandar, dia ada kampung. Jadi boleh tengoklah uh, dia adalah satu satu persaingan yang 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 uh, boleh kita lihat. Baik, Dato Sri pada pendapat Dato Sri, kenapa rakyat Kedah perlu uh, menukar kerajaan negeri pada PRN kali ini? Uh, untuk menjadi kerajaan ni dia Uh, satunya sudah tentulah atas demokrasi. Siapa yang dipilih, uh, parti itu lebih ataupun kombinasi parti-parti itu lebih kursinya, uh -huh. kursi itulah yang akan dilaya, uh, orang itulah yang akan dilantik menjadi Menteri Besar. Betul. Dalam kes Kedah misalnya 36 kursi, mana-mana uh -huh. parti yang masuk tanding pelarian ini, dia combine dia, dia kena ada 19 kursi. Minimum. Ha, jadi kerjaan lah Jadi pada saya Kerjaan ni Untuk membantu rakyat Kerjaan ni mesti mempunyai Agenda untuk rakyat Kerjaan mesti mempunyai Naratif dan optik Yang betul untuk melihat Bahawa apa apa saja Yang dibuat Untuk kebaikan dan Kesejahteraan rakyat Jadi masa ni Yang jadi kerjaan pusat adalah kerajaan perpaduan. Jadi suasana Kedah, suasana di Kedah tu kalau kalau lah kata uh, bagi kepada satu kumpulan lain, PN, PN dia jadi pembangkang. Kerajaan di Putrajaya ni kerajaan perpaduan. Jadi antara perkara yang patut Uh, dipikirkan oleh rakyat Kedah ialah supaya uh, orang Kedah tu dengan ha Putrajaya ni sama. Dia dia ada benda yang kerajaan federal nak tolong tu mudah kerajaan nak tolong kalau kerajaan di Kedah pun adalah kerajaan yang sealiran dengan uh, Putrajaya. Masalahnya bila kerajaan tak sealiran lepas tu bergaduh pula lepas tu apa nama Uh, sangat tak selesalah dari segi dari segi tu jangan rugi rakyat sebab tu saya fikir bahawa rakyat Kedah boleh boleh ambil fikir bahawa masa sampai elok kalau kalau kita bagi satu aliran sebab tu tagline yang saya bawa untuk BN dan PH di Kedah ni ialah kali bagi sama kalih bagi sama maksudnya kalih bagi sama bahasa kedah ni kalih Kali. kalih ni tukar change maknanya sekarang PN apa salahnya rakyat kedah berfikiran secara waras matang bijaksana kita tukar daripada PN kepada kerajaan perpaduan so undi yang nak datang nanti sama ada calon tu dari barisan nasional Ataupun calon tu daripada PH, sebab kita bertanding tak bertembung. Di mana BN bertanding, PH tak bertanding. Di mana PH bertanding, kita tak bertanding. Ha, jadi uh, kita guna lambang Barisan Nasional, PH guna lambang dia. Tapi kita dalam dalam satu pasukan, pengundi-pengundi itu boleh membuat pilihan di situ. Dan kalau cukup kursi kita boleh tubuh kerajaan. Jadi kerajaan tu sama dengan kerajaan di Putrajaya. Ha. Baik, Datuk Sri sepanjang pemerintahan Datuk Sri uh, Muhammad Sanusi Noor sebagai Menteri Besar Kedah sejak tahun 2020 apa perubahan yang telah uh, beliau lakukan di negeri Kedah? Ya Mak Boma uh, Datuk Sri Sanusi saya ingat dia dia ambil alih ni Mei 2020 uh, kerajaan pusat kerajaan Pakatan Harapan tombang mash uh -huh. mash 2020. Uh -huh. Jadi dua bulan selepas kerajaan Pakatan Harapan Tombang, uh, kerajaan uh, baru diujukan di Kedah okay. dan dipimpin oleh Yang Makbubahmat Datuk Seri Sanusi. Saya fikir uh, 2020 habis time 2021 lepas tu 2022. Ini dah 2023. So dia ada betul-betul masa dia 2021 dan 2022 yang 365 hari. 365 hari tu ada 2 tahun. Tahun yang pertama tu dia dindong-dindong lagi lah. Baru nak, nak, nak nak adjust, baru nak buat pembentulan sana sini. Dia, dia ada 2 tahun ni. Tahun ni uh, separuh tahun dah sibuk dengan kempen Pilar Saya ingat yang betul-betul dia ada di office tu 2 tahun. Jadi kalau kalau ada benda yang nak dibuat pun, uh, saya fikir bahawa... Uh, tak nampak lagi lah apa benda yang yang betul-betul uh, lahir daripada situ. Uh, menjalankan tugas rutin biasa lah saya ingat. Uh, jadi uh, creativity, innovation atau apa benda uh, daya tarikan sebab segmen segmen dalam kerajaan ini besar. Segmen pelancongan, apa benda awak tengok kalau awak nak cakap pasal pelancongan segmen pertanian agro apa benda yang dalam pertanian segmen manufacturing perkilangan apa benda dalam dalam perkilangan uh, segmen services perkhidmatan uh, jadi uh, saya fikir dia dia sendiri dengan dengan apa nama dengan masa dia dengan uh, politik lah, tambah-tambah lagi dia sendiri jadi pengarah pilaraya uh, parti PAS di peringkat nasional tapi saya tak tahulah kalau kalau ada yang benda yang ni sebab benda nak buat ni uh, is not easy lah bukanlah senang. Jadi dia kena ada tim. Tim pula bukan tim politik. Mm -hmm. Kalau jadi kalau jadi pemerintahan ni jadi MB. Tim yang boleh bagi uh, yang mak bomat menteri besar ni benda yang patut dibuat. Ni short term, ni medium term, ni long term. Uh, jangka pendeknya apa jangka pertengahannya apa jangka panjangnya apa saya ingat tak ada kot Maksudnya <San> menasihati dia lah ah benda tu mengeri. benda tu itu belum kita saya cakap pasal perumahan hmm. untuk orang muda hmm. contohnya kan uh, rent to own uh, sewa dulu lepas tu beli okay. uh, ada ada mana-mana anak syarikat kerajaan negeri buat rent to own di kawasan-kawasan perkilangan Kita ada Kulim Hatik Park Kita ada kawasan industri di Sungai Petani Kita ada kawasan industri di di Bukit Kayu Hitam Kemudian ada kemudahan-kemudahan infra Kemudahan air Kemudahan jalan Ini semua benda-benda yang dekat Itu belum lagi cakap se segmen nelayan Jati nelayan daripada Kuala Muda sampai Kelangkawi Berapa ada jati nelayan Berapa dah boleh siap jati nelayan. Ini benda. Kemudian sawah padi. Kedah adalah pengeluar beras terbesar dalam negara. Sekarang ni yang buat tu adalah kerajaan pusat. Tapi walaupun buat tu bajet kerajaan pusat. Tapi kolaborasinya dengan negeri. Negeri kena ambil tahu apa benda yang sedang berlaku. Ini benda-benda yang sepatutnya menjadi prioriti lah. Saya ingat kalau melibatkan jawatan Menteri Besar Baik Dato' Sri, bagaimana um, Dato' Sri melihat Hubungan Barisan Nasional dengan Pakatan Harapan Pada PRN kali ini BNPA ini baru uh -huh. 7 bulan Dia mula-mula itu dia geli uh -huh. Dia geli, geli, dia tak selesa uh -huh. Awal-awal dulu lah Tapi Alhamdulillah uh, Saya di Kedah, saya ingat kita mula march. Saya panggil, kita panggil, datang, duduk, sit down dan memulakan perbincangan. Dan Alhamdulillah, akhirnya kita mengujudkan sebuah jatuh kuasa yang kita panggil Majlis Kepimpinan Perpaduan Negeri Kedah. Dalamnya ada UMNO, dalamnya ada MCA, dalamnya ada MIC, sebelah BN lah. Sebelah sana ada PKR Ada Amanah Ada DAP So we combine Dan saya mempengerusikan bersama dengan Datuk Wira Mahfuz Umar Sebagai pengurusi untuk Majlis kepimpinan Perpaduan Lama dah Saya ingat awal April Kita dah meeting banyak kali Dan Akhirnya kita wujudkan jatah kuasa Jatah kuasa apa? jawatan kuasa pilihan raya, kuasa manifesto, jawatan kuasa rundingan kursi dan jawatan kuasa media. empat jawatan kuasa. Jadi maknanya dah dah agak. Kemudian saya bawa turun pula supaya tiap-tiap division yang ada di Kedah tu kita Kedah ada 15 division. Hmm. Uh, awak jumpalah. AMNO, MCA, MIC awak jumpalah dengan amanah PKR dan DAP di peringkat kawasan. Hmm. Dia orang datang. Hmm. Duduk, saya buat 15 table. Sebab 15 kawasan, 15. Masa tu bulan puasa. Okay. 15, okey. Sungai Petani, duduklah dengan AMNO, MCA, MIC, Amanah, PKR, DAP. Sana baling. Baling duduklah dia punya orang. Kenal lah. So, dia orang sekarang ni, dia orang dah ada dah di peringkat. Dia meeting di peringkat uh, division, dia dia pergi sampai ke peringkat cawangan lah sampai ke akar umbi mana alhamdulillah ada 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 perkembangan yang positif peringkat awal tu geli-geli uh, ni amno ni macam mana nak berkawan dengan DAP macam mana DAP nak kawan dengan amno PKR nak kawan dengan amno so mula-mula tu agak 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 sukar lah malu-malu konon kan tapi okeylah sekarang alhamdulillah boleh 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 lah boleh dan dan uh, kita letakkan hala tuju yang sama uh, dan uh, naratif yang sama iaitu kita kalau kita kita buat kita tak boleh uh, uh, turn back kita akan pergi ke depan nak menang pilihan raya kan kita nak menang pilihan raya Datuk Sri bagaimana pula sebelum ni Datuk Sri uh, memberitahu bahawa kriteria pemilihan calon untuk PRN pada kali ini berdasarkan uh, penerimaan setempat berbanding kedudukan seseorang tu dalam parti. Jadi adakah keputusan ini boleh menjamin tiada unsur unsur sabotaj dalaman? Kalau tak kalau kalau ada ada sabotaj a uh, kira siap-siaplah untuk kalahlah. Tak payahlah. Kalau sabotaj tu uh, awak sabotaj, awak w -w Denial apa yang diputuskan confirm dah akhirnya akhirnya tak menjadi buat apa bilang raya? Kalau last sekali kita kalah juga sebab kita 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 menafikan. Jadi pada saya kalau kita nak lah, kita nak menang, kalau pucuk pimpinan dah putus nama seseorang dalam kawasan tu menjadi calon, kita kena gear up lah, pakat-pakat tolong. Ini musim dia, takdir Tuhan dia yang CA yang menjadi calon. Jadi kita semua pakat tolong, tapi kalau A kata dia pun calon, B pun kata dia calon, C pun kata dia calon, D pun kata dia calon, E pun kata dia calon. Lima. Seorang yang dapat. Empat lagi. Kalau empat lagi buat semua action untuk Sabo, akhirnya kalah. Jadi, itu saya ingat kepada kita punya tim, kita punya jentera, kita punya ali-ali yang uh, mendengar uh, melalui uh, rakaman ni sewajarnya berpikirlah bahawa kita nak menang. Kalau kita nak menang kita kena unite. Solidariti kita kena kuat. itu penting. Okay. Saya ambil satu contoh eh katalah akhirnya keputusannya ambil A jadi calon. Memang dalam tu ada tiga, dia pun ada kriteria tu dia pun ada B pun ada kriteria C pun ada kriteria tapi tempat ada satu macam mana nak buat kalau nak ambil tiga-tiga sudah tentu dalam itu ambil buatlah markah 87 85 84 markah A tu dapat 87 84 85 tu tak dapat so kita haraplah bahawa mereka boleh sejujurnya lah untuk sama-sama membantu Baik, Dato' Sri bagaimana pula dengan pembahagian kerusi uh, PHBN di negeri Kedah? Adakah ahli-ahli ahli UMNO berpuas hati? Iyalah untuk untuk nak puaskan hati ni pun satu tajuk juga. Sebab selamanya bertanding 36 kerusi. Dun ada 36, Barisan Nasional tanding 36. Ada MCA, ada MRC dalam tu. UMNO yang paling banyak. Tapi untuk kali ni, kita berbagi. kan, Duduk di meja berunding, ha, ni engkau satu, dia satu, macam P. Ramli tu kan. So maknanya kena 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 ada pertimbangan yang waras lah untuk untuk menerima hakikat bahawa pada waktu ini kita berkongsi kuasa tu berkongsi dan uh, bila kita berkongsi kita kena share the cake cake tu kita share sama-sama jadi itu maknanya kita tak akan dapat lah macam mana kita dapat dulu. Jadi waktu ni sebab nama pun kerajaan perpaduan. Dalam kerajaan perpaduan tu ada pelbagai parti. Jadi itulah hakikat yang kita kita kena lalui pada waktu ni. Jadi kalau ini boleh diterima oleh majoriti ahli dan bekerja pula menuju kepada pilihan raya, insya Allah, saya kira bahawa di tiap-tiap kawasan, parlimen, adalah kursi barisan nasional Boleh bertanding 15 kursi 15 uh, parlimen InsyaAllah 15 kursi ada tempat untuk bertanding Baik, Dato' Sri yang terakhir Bagaimana harapan Dato' Sri mungkin Untuk PRN kali ini Di negeri Kedah khususnya Saya melihat uh, Kedah ni Kedah ni swing state uh -huh. eh? Saya ambil contoh eh? 2004 2004 Waktu saya jadi Menteri Besar dulu, 2004 36 kursi BN menang 31 kursi Pembangkang dapat 5 kursi Tapi 2008 BN kalah PAS menang Kita dapat 15 kursi Tak cukup 4 kursi untuk tubuh kerajaan Tapi 2013 eh, 2004 menang 2008 kalah 2013 Menang balik Datuk Sri Mukhris jadi menteri besar Daripada barisan nasional 21 kursi uh. Uh, Tapi 2018 Kalah balik Mukhris juga jadi MP Sebab dia waktu itu join dengan PH uh -huh. uh, so Datuk Sanusi ni dia ambil tengah jalannya 2020 uh, So 2023 Kalau you kira tadi 2004 BN 2008 PAS, pembangkang lah. 2013 uh, BN, hmm. 2018 PH, hmm. sekarang Pak ambil lah. 2023 BN lah. BN PH lah. Ha, itu dia punya. Sebab uh, dia orang Kedah ni dia tak ekstrim. Hmm. Kalau dia ekstrim, dia akan bagi satu. Dia akan bagi ke satu parti lah. Empat lima penggal ni. Tapi empat penggal boleh dua kali BN, dua kali orang lain. So this time around, saya berpendapatlah bahawa uh, insyaAllah BN dan PH boleh capai kemenangan. InsyaAllah. Baik itu saja untuk hari ini. Terima kasih Datuk Seri Mahazir Khalid, uh, pengurusi perhubungan UMNO Kedah kerana sudi bersama-sama dengan Surat TV pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam dan terima kasih. Kalis bagi sama dengan Putra Jaya Tuan-Tuan dan Puan-Puan Boleh? Boleh Kali bagi Kalis bagi